Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, pada hari ini kita akan sambung perbincangan buku aktiviti sains bab 5. Muka surat 77 dan 78. So, saya nak awak ready buku aktiviti sains. Okay, before this, tadi saya dah send pada awak untuk awak tonton video. 3 video. Satu video contoh bahan pencemar air. Then, saya bagi lagi 2 video typhoid. Typhoid mean demam kepialu. Kenapa saya send video tu? Kerana video-video itu memang memberi penjelasan yang detail untuk kita kaitkan dengan soalan latihan kita yang sekarang ni. Okay? Okay, kita teruskan. Soalan latihan muka surat 77. Kita baca soalan. Graf dalam rajah 1.2 menunjukkan kadar kematian akibat demam kepialu di sebuah bandar dari tahun 1880 hingga 1950. Okey, awak tengok graf ni. Graf ni menunjukkan kematian, amount, bilangan kematian demam kepialu per 100,000 orang. Okey. Okey. Pada tahun 1880, kematian 30,000. 1890, kematian masih 30,000. Then, awak tengok. Pattern graf ini semakin menurun. Bilangan kematian semakin rendah. Terutamanya pada tahun 1910. Dia dah start turun graf. Bilangan kematian dah semakin sedikit. Dan seterusnya pada tahun 1950, bilangan kematian sifar. Okey, tengok ni. Sifar, kematian akibat demam kepialu tiada. Okey, jom kita teruskan baca soalan. Yang pertama, analisiskan graf untuk menjelaskan kadar kematian akibat demam kepialu di bandar tersebut pada masa itu. Means, minta kamu cerita secara terperinci graf ini. Okey. Kita apa yang kita faham, saya dah sediakan. Okey, penjelasannya di sebelah ni. Okey. Apa yang kita boleh nampak ialah bilangan. Bilangan kematian akibat demam kepialu semakin berkurang. Semakin tahun semakin berkurang. Dan pada tahun 1950, kadar kematian menjadi sifar. Kosong terus kematian. Tiada. So, ini kita letakkan jawapan yang pertama. Makin lama bilangan kematian semakin kurang. Pada tahun 1950 ni kita tengok ni. Bilangan kematian menjadi sifar. Okay, next. Kita sambung pula baca soalan yang kedua. Bermula pada tahun 1910, klorin. Klorin, kalau siapa yang tak tahu klorin tu apa, you just ingatkan klorin tu macam, ialah Clorox lah. Clorox yang berada di rumah untuk basuh baju sekolah supaya maintain putih. So, 1910, klorin ditambah ke dalam bekalan air paip lah di bandar tersebut. Azman dan Ali menganalisis graf itu dan masing-masing membuat kesimpulan berdasarkan pemerhatian mereka. Okey, jom kita tengok apa Azman and Ali bersimbang ni. Okey, this is Azman. Azman cakap klorin yang ditambah pada tahun 1910 ini, klorin yang ditambah ke dalam air telah mengurangkan kematian akibat demam kepialu. Oh. Sebelum kita teruskan, demam kepialu, macam video yang saya dah send, demam kepialu ni ialah demam yang disebabkan oleh jangkitan bakteria. Bakteria salmonella ni, demam yang disebabkan oleh bakteria salmonella, dia ialah sejenis bakteria yang, bakteria yang sama yang menyebabkan keracunan makanan, salmonella. So, bakteria ini muncul biasanya disebabkan oleh pembuangan najis, buang air kecil atau buang air besar lah. Sebenarnya buang air besar yang bersepah-sepah dan
memudaratkan air minuman di suatu kawasan pendudukan. So, biasanya di negara-negara miskin. Contoh di negara Afrika, mereka sistem sanitasi mereka, sistem pengurusan air kumbahan mereka tak baik. So, itu menyebabkan bakteria salmonella membiak dengan cepat sekali dan seterusnya menyebabkan banyak menyebabkan demam pialu dan menyebabkan banyak kematian. So, pada tahun 1910, klorin ditambah ke dalam air. So, bila klorin tambah, klorin ni untuk bunuh bakteria. So, kematian semakin kurang. Itu Azman cakap. Dan Ali pula cakap, klorin tidak memberi kesan kerana kematian demam kepialu telah menurun sebelum klorin ditambah ke dalam bekalan air. Okey, kita tengok. Tadi Azman cakap, pada tahun 1910, start letak klorin. So, boleh tengok the graph turun. Memang secara mendadak. Maybe kerana klorin yang bunuh bakteria. Sebab itulah bilangan kematian akibat demam kepialu semakin hilang. So, awak boleh tengok penulisan jawapan ini. So, kita bersetuju dengan pendapat Azman kerana terang-terang dalam graf tadi ada dipaparkan pada tahun 1910. 1910, klorin ditambah. Mula-mula klorin ditambah ke dalam bekalan air. Dan terdapat, kita boleh nampak ketara penurunan kematian yang memang banyak turun kematian. Makin berkurang. Bermula since 1910, kematian semakin berkurang. Tengok ni. Tengok the graph. Since 1910, kematian semakin berkurang. Maybe because of chlorine yang diletakkan ke dalam air. Okay, next. Soalan yang seterusnya, ini tiada kaitan dengan salmonella. Kita baca soalan ni. Encik Razi ingin mengkaji tahap pencemaran air di sebatang sungai. Dia mengambil beberapa sampel air dari sungai itu. Dia kemudiannya mengenal pasti beberapa spesies mikroorganisma sebagai penunjuk setiap sampel air yang diambil. Mikroorganisma, you just imagine bacteria. So, rajah di bawah menunjukkan beberapa spesies mikroorganisma itu. Jom kita tengok. Air bersih. Dalam air, ini adalah sampel air yang diambil di sungai. Dia tengok adalah satu spesies P dan spesies Q. Spesies P dan spesies Q ni, mikroorganisma ni dijumpai di dalam air sungai yang bersih. Next, spesies R dan spesies S dijumpai di dalam, di kawasan air yang sedikit tercemar. Spesies T dan spesies U dijumpai, mikroorganisma ini dijumpai di bahagian air yang sangat tercemar. Jom kita baca soalan. So, berdasarkan jadual, hubung kait. Relate. Relation. Kehadiran spesies menunjukkan tahap pencemaran sungai. Jelaskan. So, apa yang kita boleh explain based on jadual di atas ialah, okay, awak boleh nampak ni. So, awak boleh nampak different species berada di different kawasan. So, seperti mana yang ditulis di sini. Spesies mikroorganisma yang berlainan tinggal di kawasan yang berlainan. Mengikut kesesuaiannya lah. Different species, different kawasan. Okay, next. Jadual ini pula. Tadi kita dah tengok Species P, Q, R, S, T, U. Okay, species P dan Q, kawasan air bersih. Air sungai yang bersih. Dalam air sungai yang bersih, kita jumpa dua. Encik Razi ni jumpa dua mikroorganisma. Then, di bahagian air yang tercemar, Encik Razi ni jumpa mikroorganisma R, S, T, U. Okey. Ini jadual. Encik Razi ni, tengok Tadi spesies P dan spesies Q ni, air dijumpai dalam kawasan air yang bersih. Dan bilangan spesies ini tak banyak. Okey.
Then species R, S, T dan U. Empat spesies ini berada di kawasan, lebih banyak dijumpai di kawasan air yang tercemar. Tengok, banyak. So, banyak eh. Lebih banyak spesies di bahagian air yang tercemar. Kita baca soalan seterusnya. Rajah di bawah menunjukkan empat bahagian sungai A, B, C, D. A, B, C, D. Okey, kita tengok sungai ni. Sungai ini mengalir. See? Flow. The direction of river flow. So, di bahagian A, air sungai ni bersih lah. B bersih. C, kilang. Kilang biasa akan keluarkan bahan kimia eh. Bahan buangan ke sungai. So, di bahagian C ini sudah mula air yang kurang bersih lah. Dah mula kurang bersih. Sebab air sungai di sini C. Dan kilang maybe dia buang air. Buang bahan kimia di bahagian tepi ini. So, sedikit mungkin menyebabkan kawasan C kurang bersih. Dan bahagian D, of course, tercemar. Memang tidak bersih, tercemar. Sebab kekotoran daripada kilang ni tadi, kekotoran dia keluar kena kawasan sungai di bahagian D. Okey, kita baca soalan. Ramalkan, predict bahagian sungai di mana Encik Razie mengambil sampel air tersebut. Oh, agak-agaknya soalan ni dia tanya. All these species, P, Q, R, S, T, U ni, Encik Razie ambil di bahagian mana? Bakteria ni berada di bahagian mana? Bahagian A ke? Bakteria ni berada di bahagian B ke? C ataupun D? All these bacteria, sorry, all these microorganisma, P, Q, R, S, T, U, berasal daripada kawasan mana? Kawasan air yang mana? So, of course, jawapannya berasal daripada bahagian D. Kerana ada di bahagian ni D, okey, ada tulis di sini eh, bahagian D ni ialah bahagian kawasan air yang tercemar. So bahagian D, kita baca. Di dalam sampel air yang dikaji, terdapat sedikit sahaja spesies P dan Q. Tadi kita cakap P dan Q ni tinggal di air bersih. So, dan banyak spesies R, S, T, U, iaitu spesies mikroorganisma yang tinggal di air tercemar. So, most of it tinggal di air yang tercemar. So, most of it, air yang tercemar di bahagian D lah yang tercemar. Most of it. Next, kita sambung lagi. Okay. Soalan yang seterusnya. Kita tengok gambar ni. Indah ya. Ada gambar sungai. Ini sungai. Sebelah ni ada tanaman, kebun. Tapi di sebelah lagi pula ada kilang. Dan kilang ini mengeluarkan bahan kimia yang dibuang ke dalam sungai. So this is not good. So, let's read the question first. Rajah di bawah menunjukkan sebuah kebun sayuran di tepi sungai itu. Okey, ada kebun. Nyatakan dua keburukan menjalankan pertanian. Di sepanjang sungai itu. Is it good? Kita bercucuk tanam di tepi sungai yang tercemar dengan bahan kimia. So, as you can see, based on the gambar, di sini ada sedikit penjelasan. Terang-terang you can see bahan kimia. Bahan kimia dibuang ke dalam sungai. So, apa efek bahan kimia, chemicals dibuang ke dalam sungai? First, the sungai itu bertoksik. Then, keracunan haiwan akuatik. Actually, it's not just haiwan. Tumbuhan akuatik juga. So, bila air sungai dah bertoksik, the main point ialah, actually number one and number three. Ini the main point.
keasidan asid, keasidan tanah meningkat. So it's not good untuk penanaman sebab tanah tu pun dah tak subur. Tanah tu dah berasid. Memang tanah tu dah bertoksik. Tanah di tanah yang berdekatan dengan sungai ini. Okay. So that's all for today. Thank you so much.